Ramadan. Kenapa kan puasa? Puasa tu banyak pengajarannya. Bila Emang lapar, barulah Emang faham perasaan orang yang susah. Apa kata dalam berpuasa ni, Emang jadi hero. Tolong orang sebanyak mungkin. Kalau kita tolong orang, kita pun merasa gembira juga tau. Baik, Aiman sudah berkhidmat. Tradisi Ramadan telah pun dipelihara. Masanya untuk kita melindungi diri dengan Safeguard. Safeguard bukan sahaja membasmi 99.9% kuman tetapi juga memberi perlindungan yang berpanjangan. Peliharalah tradisi dengan perlindungan Safeguard. Dan macam dalam paparan yang kita tengok tadi tu kan, VT tadi tu kan. Sempena pengakhiran bulan Ramadan, Safeguard telah menyajikan video yang cukup menyentuh hati iaitu kisah adik Aiman buat kebaikan di bulan Ramadan. Alhamdulillah, Ustaz sangat-sangat memberi inspirasi. Betul. Tapi kalau kita perhatikan, Aiman dilindungi daripada kuman yang membiak dengan cepat. Dengan Safeguard. Safeguard bukan sahaja membasmi 99.9% kuman, tapi juga memberi perlindungan berpanjangan daripada kuman. Ini dia, Safeguard.